Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Hai semua kepada semua penonton dan guru-guru yang menyertai kita pada hari ini. Terima kasih kepada semua yang sudi menyertai siri webinar Dalima Certified Training Program yang pada hari ini bertajuk Make G-Form Your Norm. Saya Cikgu Nur Hidayah binti Zakaria selaku moderator pada webinar kali ini dari SK Taman Alam Megah. Okey, baiklah. Sebelum kita memulakan sesi webinar kita pada hari ini, mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah bagi yang Muslim. Dan bagi yang bukan Muslim, boleh membaca doa mengikut pegangan masing-masing. Okey, baiklah semua cikgu-cikgu. So untuk petang ni kita santai-santai sahaja. Mungkin cikgu-cikgu yang menonton pada siri webinar kali ini boleh boleh cuba komen dalam ruangan chat nama cikgu dan juga dari sekolah mana dan jangan lupa hashtag dari GEG mana. So kita boleh tengok ramai mungkin kita boleh berkenalan dalam sesi webinar pada kali ini. Cikgu-cikgu boleh juga komen dekat ruangan chat. Okay, kita ada guru dari Joseph Ting, GEG Santubong yang pertama. Cikgu S. Murtabak Zon dari KV Spa. Cikgu Sejata pun cakap hai. Hai cikgu. Kemudian kita ada Cikgu Noriza Isha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cikgu Asmoy juga cakap Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, kita ada juga Cikgu Teh B. Cheng. Okay, dan juga Cikgu Saipudin bin Batu. Okay, you got this. Okay, cikgu-cikgu, you got this also. Okay, untuk hari ini, cikgu-cikgu semua, kita akan membincangkan atau berkongsi tentang Google Form yang mana saya pasti ramai sangat cikgu guru-guru di luar sana yang selesa menggunakan Google Form, betul tak? Okay, untuk membuat survey, untuk sebagai bagi quiz atau kita nak guna collect data dan sebagainya. Saya sendiri juga seronok menggunakan Google Form terutama pada waktu PDPR hari itu sebab dia sangat pantas kan, sangat pantas dan cepat yang sememangnya memudahkan tugasan kita. So untuk hari ini mengenai tentang Google Form, kita akan berkongsi tentang kenali Google Form, kegunaan Google Form. Kita juga ada tips and tricks. Itu bonus, tips and tricks. Kat hujung-hujung nanti kita share yang bonus tu. Okay, so untuk hari ni kita ada 3 presenters. Okay, jom kita berkenalan dengan kita punya presenter-presenters kita. Yang pertama ialah, presenter pertama ialah Cikgu Nur Zulaika binti Muhammad atau dikenali sebagai Cikgu Zulaika. Hai Kak Zulaika. Hai Hidayah. Dari SMK USD 13. Okay. Presenter kita yang kedua pula. Alright, presenter yang kedua ialah Cikgu Masno Wardani binti Maswira atau dikenali sebagai Cikgu Wardani dari SK Pakatan Jaya Ulu Kinta Ipoh. Hai Cikgu Wardani. Hai hai hai. Jauh itu. Hari ni, Ben. Sihat ke tu? Okay, dan kita ada presenter yang ketiga iaitu Cikgu Xiao Chu Chin atau Cikgu Caris dari SMK Matang Jaya. Hai Cikgu Caris. Hai Cikgu Hidayah. Hai rakan-rakan guru semua. Selamat petang. Selamat petang. Alright, kita akan berkenalan dengan mereka lagi pada sesi selepas ini. Okay. Dan sebelum kita ke sesi seterusnya, jika guru-guru ada soalan, boleh tulis di ruangan komen. Dekat komen YouTube boleh tulis soalan dekat situ. InsyaAllah pada akhir sesi kita akan cuba jawab. Okay. Kemudian link kehadiran juga. Link kehadiran juga akan diberikan pada sesi webinar nanti. Okay, nanti cikgu-cikgu gunakan email MOE sahaja. Okay, pastikan cikgu isi link kehadiran guna MOE sahaja. Okay, tanpa kita melengahkan masa lagi,
Jom kita teruskan dengan sesi webinar pertama bersama Cikgu Zulaika. Silakan Cikgu Zulaika. Hai, terima kasih Hidup Cikgu Daya. Okay, assalamualaikum. Selamat petang semua. Nak cakap mengenai Google Form ni, saya yakin semua cikgu ni dah biasa guna. Terutamanya bermulanya PTPR kita hari tu kan. Memang kita dah biasa dah menggunakan Google Form. Okay. Kita nak kenal Google Form ni, apa dia tu Google Form? Adalah borang maya, borang secara online yang membolehkan kita mendapatkan maklumat-maklumat tertentu yang dikumpulkan daripada responden yang telah kita tetapkan. Kalau dulu kita nak buat survey, nak buat soalan, nak buat quiz, puaslah kita type, lepas tu kita print. Kalau lepas tu kita nak edarkan borang tu, kita kena photostat banyak-banyak. Lepas tu bila dapat respon tu, kita kumpul, kita collect data. So itu adalah cara dulu, cara tipikal yang lama. Sekarang kita dah ada secara maya, iaitu Google Form. Okay. Macam mana yang cari Google Form ni? Once kita buka Google ni, kita boleh klik dekat 9 dots ni, 9 dots ni. Klik di situ, dia akan keluarlah Google Form di bawah ni. Itulah dia Google Form ni. Atau kita boleh juga type Google Form di bahagian Google, type je Google Form. Dia akan keluar di bawah tu, free online form creator. Bolehlah klik di situ, dia akan teruslah ke page Google Form. Okay, sini. Bila dah ke sini ni, inilah ada Google Form. Nak guna dia macam mana, kita boleh klik lah go to form ataupun ada kat bawah. Dia ada dua, atas pada bawah pun ada. Okay, boleh klik di situ untuk kita buat Google Form. Google Form ni dah ada sediakan juga template gallery. Kalau kita menggunakan ID D5, dia ada contoh-contoh Google Form daripada cikgu yang menggunakan ID D5. Kita boleh gunakan, maknanya cikgu tu dia tak buat private Google Form dia, kita boleh gunakan sekali. Maknanya kita boleh jadikan sebagai contoh. Kalau tak kita menggunakan login, menggunakan bukan ID D5, dia ada contoh juga dari template dalam Google. Okay, kita boleh klik sini untuk buat yang sendirilah. Klik untuk blank ni, kita boleh buat kita punya Google Form sendiri, form kita sendiri, macam mana caranya. Tengok bahagian template, saya cuba contoh. Okay, ini kalau kita menggunakan login Google tu, menggunakan ID D5, dia ada beberapa contoh daripada cikgu-cikgu lain yang menggunakan ID D5 juga. Sebab daripada Ministry of Education Malaysia yang menggunakan ID D5, dia tak buat private dia punya Google Form tu, kita boleh tengok dia untuk jadikan contoh untuk kita gunakan Google Form. Ini untuk general, ada assessment, ada exit ticket, ada custom, macam-macam lah contoh yang lain. Google Form yang dah tersedia. Kalau nak buat sendiri pun boleh, kita gunakan blank quiz. Okay, apa kelebihan Google Form ni? Easy to use interface. Kita mudah sangat nak menggunakannya dan ianya percuma. Kita nak buat soalan, nak buat survey tanpa menggunakan cost. Zero cost. Kalau dulu kita nak buat soalan, nak buat survey, terpaksa print, lepas kita photostat, kos yang banyak kan cikgu kan. So kali ni kalau menggunakan Google, ianya percuma. Hanya share link, dapat dah respon-respon menggunakan Google Form. Google Form ni boleh cipta seberapa banyak form yang anda inginkan. Contoh kalau skor kelas, kita boleh bagi 30 orang. So nanti kalau typical zaman dulu kita nak buat soalan 30 photostat, lepas tu photostat untuk kelas lain 30 lagi, so sekarang tak payah. Kalau nak buat quiz secara online dengan murid-murid, kita boleh buat beberapa banyak form sekalipun tanpa ada batasan dan dia percuma. Tanpa kos. Okay, kita boleh pelbagai bentuk soalan. Ada MCQ, ada short paragraph, kita boleh buat dalam bentuk essay dan macam-macam lagi. Okay. Dengan Google Form ni, hanya perlukan beberapa minit saja untuk buat survey. Maknanya tak perlu ambil masa yang lama untuk kita collect respon, untuk kita buat analisis dan ianya lebih teratur dan mudah disimpan. Kita boleh simpan di Google Drive. Anytime, anywhere, kita nak tengok dekat mana-mana pun hasil daripada respon daripada Google Form kita tu, kita boleh tengoknya. Kita boleh buat analisis bila-bila masa tanpa perlukan sebarang kertas pun. Hanya depan komputer saja pun sudah cukup. Tak perlukan dah. Okey, ianya boleh disesuaikan dan boleh bekerjasama, collaborate dengan orang-orang lain. Contoh, saya nak buat soalan lah, nak share soalan saya ekonomi ni dengan cikgu sekolah lain. So dia akan sambung gunakan tapak yang sama, boleh share soalan saya tu dengan cikgu sekolah lain
dia mungkin tambah soalan dan kalau break bersama-sama untuk bina item. Boleh juga gunakan Google Form untuk pembagi section yang teratur. maaf. Section teratur ni contohnya macam kita nak buat Google Form, nak khaskan isi borang kehadiran. Okay, ibu apa, kehadiran untuk pelajar, untuk tetamu. Bila dia klik bahagian-bahagian tertentu, dia akan hanya pergi kepada soalan-soalan tertentu sahaja. Amat ringkas dan mudah. Dan link Google Form tu boleh dikongsi ke mana sahaja yang anda mahu. Okay, kelebihan seterusnya. Oh, maaf. Dapatkan pemerintah email untuk maklum balas. Bila kita dah isi Google Form tu, kita akan dapat notification dalam email yang maklum kita dah isi. Kita akan dapat satu email yang mengatakan kita dah isi maklum balas tu. Itu bagusnya Google Form. Kita akan, boleh kita kata terima kasih ataupun kita jawapan yang kita isi tu kita boleh dapat dalam bentuk email. Ianya amat sesuai untuk tujuan pendidikan. Dan okey ke? Okey, sorry. Maaf kita hilang eh. Okay, sambung balik. Okay, hebat untuk tujuan pendidikan. Ia sesuai untuk cikgu. Siapa-siapa saja tak terpisah cikgu. Memang sesuai untuk tujuan pendidikan. Kita nak buat soalan. Nak share soalan kalau cikgu lebih pada soalan lah. Nak buat quiz setiap bulan. Tak perlu dah lagi kita nak print, nak resume banyak-banyak. Hanya gunakan Google Form. Student pun tak perlu ada laptop. Handphone pun boleh dah buat. Okay? Latihan dia. Ianya sangat disyorkan untuk aktiviti dalam talent. Dan Google Form ni kita ubahlah cara dulu. Tipikal cara menggunakan kertas kita bukan secara online. Cara nak guna Google Form ni, kegunaannya akan dikongsikan oleh Cikgu Wardani selepas ini. Okey, Cikgu Wardani. Hai, terima kasih kepada Cikgu Zu. Okey, perkongsian sangat menarik. Tadi kita dah mengenali Google Form. Okey, jadi sekarang tibalah masanya untuk kita tengok macam mana cara nak guna Google Form. Dan saya tertarik dengan satu komen daripada Cikgu Abdullah. Cikgu Abdullah kata sesuai untuk guru. Memang betul pun. Tadi pada 1.12 tadi yang Cikgu Zu dah kongsikan, memang dia sesuai untuk dalam bidang pendidikan. Jadi bila kita guna Google Form ni, biasanya sangatlah popular dalam kalangan warga-warga pendidik sebab mudah. Dah jadi orang kata guna secara atas talian je. Dah tak perlu guna paper and whatnot. Okay. So kita terus sambung kepada sesi saya yang seterusnya, iaitu menggunakan Google Form. Okay, jadi kita akan tengok slide. Okay, di bawah ini kan apabila cikgu-cikgu semua warga net yang sedang menonton akan nampak ada 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Okay, ini adalah contoh-contoh saja apabila kita log in ke paparan Google Form, inilah yang kita akan nampak. Sama ada kita boleh pilih kita nak guna Google Form as blank, nak buat quiz boleh, exit ticket boleh, assessment boleh, worksheet, course evaluation and banyak lagi. So many more that you can use of Google Form. Okay, let's look. Okay, dalam Google Form ni, kita ada beberapa contoh penggunaannya. Yang pertama ni paling jelas dan memang semua orang suka guna, iaitu untuk mengumpul maklumat. Kemudian kita juga boleh bina borang undian. You can vote among your community over something. Macam dekat sekolah, paling mudah kita nak buat pemilihan pengawas sekolah, jawatan kuasa dan sebagainya. Sebab tu kita boleh guna Google Form untuk membuatnya sebagai borang undian. Okay, dan nombor tiga, yang ni pun famous juga. Boleh menguruskan kehadiran. Senang je nak tahu. Kehadiran, bengkel, khusus, you bagi je link Google Form tu. Isi-isi terus boleh buat. Dan daripada Google Form juga, cikgu tahu tak? Kata kita boleh jana terus carta ataupun kita boleh tengok graf kehadiran murid-murid ataupun peserta bengkel kita pada hari itu. Jadi that's why dalam Google Form, poin yang ketiga saya share adalah kita boleh mengurus kehadiran. Kita tengok nombor empat. Yang nombor empat adalah yang ni adalah yang paling banyak digunakan sepanjang musim pandemik, iaitu kita menghasilkan soalan penilaian pentaksiran secara berkala kepada murid-murid. Kadang-kadang kita alternate lah, sekejap kita bagi itu, sekejap kita bagi ini. Tapi yang paling famous sekali, paling popular adalah penggunaan Google Form semasa kita
PDPR. Jadi murid-murid sangat mudah dan dia tak perlu mengambil masa ataupun data yang sangat berat untuk kita load Google Form. Bila kita serahkan link kepada murid, murid boleh tekan dan murid boleh jawab. Okay, itu adalah nombor 4. Kegunaan yang seterusnya adalah kita boleh juga bina soal sendiri. Okay, soal sendiri ini sangat luas. Tak semestinya di sekolah saja kita boleh guna, di peringkat universiti. That's why lah tadi apabila Cikgu Zu dah share dengan kita, Cikgu Zu cakap ini sesuai untuk satu komuniti pendidikan ataupun di universiti dan sebagainya. Sebabnya kita perlukan dia untuk mengumpul maklumat dan di sini adalah untuk membina soal sendiri. Okay, dan terakhir sekali kegunaan Google Form adalah kita boleh dapatkan hasil dapatan responden kajian. Jadi kadang-kadang kita ada buat satu-satu kajian yang kita nak tahu okay, apakah hasil daripada kajian tersebut nak dapatkan responden. Berapa orang yang setuju, berapa orang tak setuju, berapa orang rasa begini, begitu. Jadi melalui Google Form inilah kita boleh kumpulkan keenam-enam orang kata kegunaannya. Okay, now kita akan tengok kepada contoh-contoh setiap satu sampailah nombor enam tu. Okay, jom kita tengok. Okay, nombor satu, tadi kita tengok mengumpul maklumat. Okay, apakah contoh maklumat yang saya sendiri guna? Saya rasa cikgu-cikgu pun dah mahir tapi kita bagi contoh sajalah. Okay, ini adalah contoh. Kita nak kumpulkan maklumat biodata ringkas peserta kamp bina diri. Okay, jadi kita pun tulislah dia punya description. Sila isikan maklumat di bawah menggunakan huruf besar dan tanpa tanda sengkang. Kemudian borang ini akan digunakan untuk tujuan dokumentasi. Jadi apa yang kita boleh buat di situ, dalam borang kita boleh isikan nama penuh, nama singkatan, alamat, nombor telefon dan sebagainya. Itu adalah tujuan Google Form yang pertama. That's number one. Okay, now let's look at number two. Okay, number two kita ada membina borang undian. Jom kita tengok apa contoh borang undian yang ada. Okay. Ini adalah contoh yang saya sendiri pernah lakukan. Pemilihan pengawas sekolah sesi 2020, pemilihan jawatankuasa pengawas sekolah 2020. Memang sangat mudah. Dia yang lagi mudah adalah kita boleh siap-siap letakkan nama guru-guru kita. Kita hanya minta guru kita pilih nama dia dan kita sediakan terus. Okay, siapa guru kita nak untuk jadikan pemilihan pengawas sekolah. Tak perlu lagi dah nak susun letak dalam WhatsApp berpanjang-panjangan mesej tu. Orang ni copy paste dan sebagainya. Jadi kita dah ada Google Form untuk benda tu. Senang. Okay, kita tengok nombor tiga pula. Nombor tiga adalah untuk menguruskan kehadiran. Okay, ini adalah contoh yang saya dapat. Okay, di dalam paparan ni kita ada kehadiran murid club. Jadi dalam kegunaan, bukan sekadar kegunaan untuk kurikulum saja, untuk HEM, untuk co-curriculum, Google Form ini sangat boleh digunakan secara meluas. Okay, tengok pula contoh yang nombor empat. Nombor empat ni kita ada soalan penilaian pentaksirannya. Yang ini yang saya kata tadi famous, sangat popular digunakan sepanjang kita ber-PDPR di rumah dengan bersama-sama dengan anak murid. Contohnya di sini kita ada soalan. Tuliskan warna-warna berikut dalam huruf kecil. Jadi kita akan ada soalan di bahagian bawah tu. Okay, kemudian ada lagi contoh soalan lain, kita boleh buat MCQ. Tadi saya nampak ada komen. Ada orang komen kata dia suka guna Google Form sebabnya Google Form ni memberi option, memberi pilihan multiple choice question. Okay, multiple choice question tu adalah salah satu jenis item pentaksiran yang sangat digemari. Dan untuk pengetahuan semua warga net dan juga cikgu-cikgu yang menonton, pembinaan item bukan hanya sekadar pada MCQ. Google Form juga menyediakan platform di mana kita boleh memilih. Kita nak tulis short answer, kita nak tulis long answer, paragraph dan sebagainya. Ada banyak jenis item pentaksiran yang kita boleh gunakan bersama dengan Google Form. Okay, itu adalah yang nombor empat. Contoh yang kelima. Okay, contoh yang kelima ni adalah soal selidik ataupun maklum balas. Okay, macam yang kita sedang lakukan sekarang. Di hujung nanti kita akan ada link untuk soal selidik atau maklum balas. Okay, sebentar saya stop sekejap ya. Saya kalau penonton-penonton semua boleh dengar suara-suara tu, saya bukan berada di rumah, saya berada di luar. Jadi saya minta maaf dulu, siap-siap. Okay, jadi kita sambung balik. Untuk yang kelima, kita nak soal selidik atau maklum balas. Kita tengok contoh yang saya akan berikan. Okay, ini adalah yang telah pun berlaku pada tahun lepas. Kita ada buat bengkel pembinaan item untuk modul PDPR. Okay, jadi kita nak tahu apa feedback orang yang dah pun dengar kita punya bengkel pada hari itu. Jadi bila kita nak tahu, takkanlah kita nak WhatsApp, Telegram semua orang tu tanya, oh macam mana saya hari ni? Macam mana saya present? Macam mana orang ni present? Tak perlu. Kita hanya perlu adakan link sahaja. Jadi kita tengok ya, saya akan kongsikan, share kepada cikgu dia punya contoh.
Okay. Ini adalah contoh soal selidik yang telah pun saya buat. Okay, ini adalah kita boleh masukkan gambar ya dalam Groovefound, nampak tak menarik. Jadi bila kita isi satu-satu soal selidik ke apa-apa je lah kan yang kita buat dalam Groovefound, bila ada gambar ini lebih jelas. Kita tahu, oh ini Groovefound ni saya sedang buka untuk bengkel pembinaan item modul PDPR. Okay, dan kita juga boleh nyatakan nampak tak di sini ada skala 1-4. Kita tengok ya, kita tekan next. Okay, ini kita boleh letak nama sekolah, nama penuh peserta, kita terus naik eh, sebab saya nak tunjukkan yang skala tu, nampak tak? Penilaian pelaksanaan program, objektif program ini tercapai tak? Jadi peserta tu rasa apa? Jadi dia boleh tekan nombor 3 sebab tadi dia dah baca dah skala nombor 3 ni apa. Aktiviti dapat dilaksanakan dengan berkesan, dia boleh tekan dah. Penyampaian moderator yang menarik dan berkesan. Sebab tu macam saya kata tadi, takkan kita nak message semua orang yang tengok kita punya bengkel untuk bagi tahu kat kita, oh saya hari ni bentang macam mana, moderator bentang macam mana, menarik tak, berkesan tak. Jadi kita susah nak dapatkan data tu secara orang kata personal. Jadi paling mudah kita guna saja Google Form. Kan mudah kan cikgu-cikgu. Okay, kita sambung balik. Itu adalah contoh yang kelima. Sekarang kita tengok contoh yang keenam. Ini adalah yang terakhir sebelum kita bergerak kepada sesi kita yang seterusnya. Saya nampak ada beberapa soalan yang menarik. Sabar ya, soalan itu akan dijawab di tips and trick kejap lagi. Saya nampak ada satu soalan tu menarik. Okay, sambung balik nombor 6. Saya ni suka melencong. Tak apalah, kita sambung balik. Dapatan responden kajian, kita tengok sampel. Saya dapat ini daripada rakan-rakan guru, guru-guru muda kita yang masih berada di IPG, yang berada di UPSI, yang sedang menjalani diorang punya tahun-tahun akhir. Mereka melaksanakan satu-satu kajian. Jadi apa kajian yang diorang buat, diorang nak tahu survey itu di mana. Jadi kita boleh nampak tajuk dekat sini, teacher's perception using flowcharts during pupils reading comprehension of short stories. Jadi dia nak tahu survey mengenai ini. Jadi senang, hanya pass around and then kita tengok adakah kita familiar or not. Itulah tujuan survey ataupun dapatan kajian melalui Google Form yang mudah ini. Okay, jadi saya rasa habis di sini untuk kegunaan Google Form. Jadi selepas ini kita akan tengok dan bersama dengan Cikgu Charis, iaitu nak tengok hands on. Bila kita nak kita dah belajar kenal Google Form, kita dah tahu kegunaan Google Form. Sekarang kita nak tengok live macam mana nak bina Google Form tu sendiri. Okay, jadi jom kita tengok bersama dengan Cikgu Charis sekarang. Hai, selamat petang. Terima kasih Cikgu Dani atas awesome presentation tadi daripada Cikgu Zu dan juga Cikgu Dani tentang perkenalan dan juga kegunaan Google Form. Okay, sekarang let's jump into hands-on practical skill Google Form. Okay, sebelum kita explore sama-sama hands-on bagaimana nak create quiz dalam Google Form, saya nak kita fikirkan satu soalan. Kenapa kita nak guna Google Form untuk create quiz? Okay. Saya percaya di sini, panel di sini dan juga audience, ramai daripada kalangan kita adalah guru, cikgu sekolah. Jadi sebagai pendidik, kita selalu memberi pengetahuan dan juga menyampaikan satu topik kepada pelajar kita. Dan selepas itu, kita perlu menilai sama ada pelajar kita faham atau tidak apa yang telah disampaikan. Jadi Google Form ini adalah satu tool pemakahan atau grading tool yang sangat cepat dan berkesan untuk memberi penilaian dan memberi markah kepada setiap penilaian yang sudah di setiap quiz yang sudah dibuat oleh murid. Jadi senang kata memang akan meringankan beban kita dan menyenangkan kerja kita sebagai guru. Kita tidak perlu mark satu-satu kertas dan Google Form ini akan memberikan markah secara automatik dan secara berkesan. Okey, apa yang kita perlu ada sebelum kita boleh create quiz dalam Google Form? Ada dua benda yang kita perlu. Yang pertama sekali, kita perlu masa. Okey, lebih kurang 10 hingga 20 minit untuk create satu quiz. Dan yang kedua, kita perlukan satu Google account. Okey, dan as a teacher, kita semua diberi satu Gmail Delima account dan kita boleh guna Google account tersebut. Okay, so saya akan membawa kita melalui 7 langkah, 7 steps untuk create satu quiz dengan berjaya. Okay, jom kita mula. So, step 1, bagaimana kita access dan pergi Google Forms? Ada 3 cara. Cara yang pertama, kita boleh type forms.com
google.com dan klik enter. Dan Google akan bawa kita kepada Google Forms. Okey, sebelum itu kita kena buka browser dulu. Sama ada browser Google Chrome, Mozilla Firefox atau Microsoft Edge. Okey, ini adalah cara pertama. Kita boleh type di Omnivox forms.google.com. Okey, so kita balik kepada halaman utama. Okey, cara yang kedua, kita juga boleh pergi di sebelah kanan atas yang ada waffle icon ini. Kita boleh tekan dan pergi forms yang di sebelah sini. Okey, ini cara kedua. Okey, cara ketiga. Kita boleh access daripada Google Drive. So, kita pergi Google Drive dulu. Dan di sebelah kiri atas yang di sini ada satu new. So, kita klik dan kita boleh klik Google Form dan dia juga akan keluar paparan Google Form. Okey, ini adalah tiga cara untuk buka Google Form. Okey, hari ini kita akan fokus kepada bagaimana create quiz dalam Google Form. Jadi, bila kita sudah sampai ke main page Google Form, kita akan terus kepada blank quiz. So, kita klik dan dia akan create satu quiz, blank quiz. Okey, di sini kita boleh nampak di sebelah kiri ada blank form. Apa perbezaan blank quiz dengan blank form ini? Kalau kita buka blank form ini, so kita tengok di sebelah blank quiz ini. Di sebelah kanan atas ada total points. Kalau kita guna forms, dia tak ada points. Maksudnya forms ini untuk general use. Seperti yang Cikgu Dani explain tadi, boleh guna untuk soal selidik, untuk membuat undian. Ya, ini untuk general form. Tapi sekarang kita nak fokus kepada quiz. So, kita just pergi klik blank quiz. Okay? Tapi saya boleh ajar cikgu-cikgu satu cara. Bagaimana kita boleh boleh tukarkan general form ini kepada blank, kepada form quiz. So, kita pergi di sebelah settings. Kan? Dan kita buka setting ini, make this a quiz. Dan form ini akan terus jadi satu quiz. Dan di sebelah kanan atas kita boleh nampak total points. Okay. So ini adalah cara untuk create quiz. Okay. So saya akan buka quiz yang saya sudah create sebelum ini. Okay. Yang quiz ini adalah quiz yang saya sudah create sebelum ini. Okay. Sekarang kita sudah buka satu blank quiz. Dan kita nak customize quiz ini kepada subjek yang spesifik, kepada quiz yang kita nak, okay? So, yang first thing first, kita boleh edit di sini, okay? Title untuk quiz ini. Contohnya, saya ajar maths. So, saya boleh create maths quiz. Okay? So, di sini namakan quiz ini maths quiz. Okay? Ini cara yang pertama untuk create title. Lepas tu kita perlu tuliskan form description. Ini optional. Kalau cikgu nak tulis boleh, tak nak pun boleh. So mungkin saya boleh tulis please submit before next Monday. Okay, contohnya kita boleh tulis description ini atau ada apa-apa arahan untuk pelajar kita. Okay, so ini untuk title, description dan juga name quiz. Okay, seterusnya, kita nak customize quiz ni. Kita nak letak gambar, kita nak tukar warna. Boleh pergi ke sebelah kanan atas. Yang di sini ada satu icon color palette. So, kita tekan sini, customize theme. Okay, di sini kita boleh choose image. Okay, untuk header maths quiz ni. So, kita cuba ya. Dan di sini ada tiga cara, okay. Cara yang pertama memang sudah ada template di dalam Google ni. Cara yang kedua, kita boleh upload gambar sendiri. Atau cara yang ketiga, daripada Google Drive kita memang ada gambar di dalam. So, kita boleh upload gambar daripada Google Drive. So, kita just pergi theme saja. So, let's say saya nak maths quiz kan. So, saya just pilih yang ini. Okay, contohnya. Okay, lepas tu saya just letak, tekan insert. So, dia akan terus insert gambar ini dalam quiz ini. Okay, lepas tu saya juga boleh ubah theme color, nak kepada kuning ke, brown color ke, green color. Okay, ikut preference check.
dan juga background color saya boleh tukar juga. Dan last sekali font style. Kita boleh tukar kepada decorative, formal atau playful atau just basic. Okay. So ini adalah step one, create a quiz. Okay, sekarang step two. Okay, sekarang saya akan bawa cikgu untuk create soalan dan juga jawapan yang spesifik. Okay, sekarang. Okay, so bila kita sudah create satu template macam ni, satu quiz, sekarang kita nak tambah soalan. Bagaimana tambah soalan? Okay, sangat senang. Kita pergi di toolbar yang sebelah kanan ini dan ada icon yang plus, yang tambah ni kita tekan. So, kita sudah add a question. Okay? Okay, so jom kita explore sama-sama semua icon di luang ini. Okay, yang first kali sini ada question. Okay, kita boleh masukkan question. Dan di sebelah sini ada satu icon gambar. Kita boleh masukkan gambar yang sepadan dengan jawab dengan soalan yang kita nak tanya. Okay? And then lepas tu, kita boleh masukkan jawapan. Okay? Dan kita juga boleh masukkan answer key untuk masukkan feedback dan semua tu. Nanti saya akan terangkan dengan selanjutnya. Dan icon di sini ada duplicate. Maksudnya kita boleh duplicate soalan ini. Dan dua soalan ni akan jadi soalan yang sama. Okay. Next ada icon delete. So kalau kita nak delete soalan ni, kita just tekan icon tong sampah ni, dia akan delete soalan itu. Dan di sini ada satu icon required. Required maksudnya kalau kita sudah turn on setting ini, student atau pelajar kita mesti jawab soalan ni sebelum boleh submit quiz ini. So soalan ni mereka tidak boleh skip. Mereka mesti boleh jawab. Dan last sekali ada option-option lain yang nanti saya akan terangkan. Okay, so sekarang saya nak terangkan kepada cikgu. Sekiranya kita nak create quiz, okay, let me just zoom in. Okay, terdapat 5 jenis soalan yang kita boleh create. Soalan yang pertama ialah short answer. Maksudnya jawapan kepada soalan tersebut lebih kurang 1 hingga 5 perkataan. Tidak boleh lebih daripada 5 perkataan. Okay? Kalau paragraph lebih kepada essay. So mungkin satu ayat atau satu perenggan. Itu long answer question atau paragraph. Okay? Jenis soalan yang ketiga iaitu multiple choice. Multiple choice maksudnya any matching answer. Satu jawapan saja. Pilih satu jawapan. Lepas tu kita ada checkbox. Checkboxes. Checkboxes ni maksudnya boleh pilih satu atau lebih jawapan. Any or all matching answers. Okay? And then lepas tu ada drop down question. Drop down question ini kita cuma boleh pilih satu jawapan saja. Sama juga any matching answers. Okay, so sekarang saya akan tunjuk kepada cikgu. Okay, bagaimana kita create soalan. Okay, contohnya soalan yang pertama. Selalunya kita create quiz. Okay, kita nak tahu pelajar mana yang jawab quiz ni. So mungkin kita boleh tulis what is your name. Okay, contohnya. So cikgu-cikgu ada perasan bila saya sudah type what is your name, dia terus akan bagi suggestion jawapan ini adalah short answer. Sebab Google ada AI untuk detect soalan kita dan jawapan untuk sepadan dengan soalan itu. Jadi, lepas kita dah tulis what is your name, okay. So, ini adalah soalan pertama. Okay, sekarang saya tunjuk soalan paragraph, okay. Long answer question. Okay, di sini. Contohnya saya tulis what is the pros and cons for Facebook, contohnya, okay? Facebook. Okay, so cikgu-cikgu boleh nampak di sini, terus dia akan keluar long answer question text, okay? Sebab dia sudah detect jawapan ini adalah jawapan essay untuk soalan ini. Okay, sekarang saya akan pergi kepada quiz yang saya sudah buat sebelum ni untuk tunjuk kepada cikgu 5 jenis soalan yang berbeza. Okay. So yang first ini adalah short answer question. Okay.
Yang kedua, long answer question. Yang ini ketiga adalah multiple choice. So, kita boleh pilih satu jawapan. Dan di sebelah sini, kita boleh add jawapan yang betul atau jawapan yang salah dan pelajar boleh pilih mana jawapan yang betul. Okay, ini multiple choice. Only one answer pilih. Okay, yang seterusnya ini adalah check boxes. Okay, check boxes maksudnya kita boleh pilih yang betul lebih daripada satu jawapan yang betul. Okay, yang last kali ini adalah drop down question. Okay, so sekarang cikgu-cikgu kita sudah belajar bagaimana create soalan. Bagaimana spesifik soalan untuk short answer, long answer, multiple choice, check boxes dan drop down. Okay, sekarang kita nak belajar bagaimana untuk spesifikkan jawapan kita. Okay, contohnya kita pergi sini. Okay, sekarang what is the currency of Denmark? So, kita nak tulis jawapan yang betul untuk soalan ni. So, kita pergi answer key dan kita tulis jawapan yang betul. Okay, so first kita pilih points dulu. Okay, untuk soalan ni points berapa? 2 points. Okay, lepas kita sudah pilih berapa points, kita perlu tulis berapa jawapannya. So, first jawapannya Danish Kron. So, kita boleh tulis option di sini. Option apa? Jawapan option apa yang kita boleh terima? First, Danish Kron yang ada huruf besar D dan K. Option yang kedua kita boleh terima yang huruf kecil K dan yang last kali semua huruf kecil. So, all this answer yang kita boleh pilih. Bila pelajar masukkan, mereka akan dapat tick betul untuk soalan ini. Okay? So, lepas kita dah set jawapan yang kita boleh terima, lepas tu kita akan klik done. So, bila kita akan klik done, yes. So, bila pelajar masukkan tiga-tiga jawapan tu, mereka akan dapat markah, 2 markah. Okay, so next. Kita juga boleh add answer feedback. Maksudnya, sekiranya student jawab betul, kita boleh edit feedback kita. Boleh contohnya kata, well done, good job. Atau sekiranya pelajar menjawab salah, kita juga boleh bagi feedback. Please try again. Okay? So, sekarang saya akan tunjuk di sini bagaimana kita boleh masukkan feedback. Okay, contohnya yang sini. Okay, masukkan answer feedback. Okay, so incorrect answer mungkin kita kata please try again. Dan untuk correct answer kita boleh letak contohnya good job. Okay, so save. Okay. Lepas tu kita klik done. Okay. So untuk soalan, okay, itu saja. So kita sekarang nak sebab kita sudah set soalan dan jawapan, sekarang kita nak tengok bagaimana Google Form ni bagaimana rupanya. So kita boleh pergi ke sebelah atas, sebelah kanan dan di sini ada satu icon mata preview. So kita klik preview. Okay, so di sini. So kita boleh tengoklah soalan kita macam mana. Ini untuk short answer, ini untuk long answer dan ini boleh pilih jawapannya dan ini checkbox. Okay? Okay, so ini adalah step kedua untuk create specific answer dan juga specific question. Okay, sekarang saya nak bawa kita kepada step 3 iaitu set up rules. Okay. Okay, di soalan ni, short answer question. Okay, jawapannya ialah Danish Kron. Okay, sekarang kita nak set rules untuk jawapan soalan ni only 2 words. So, bila pelajar jawab, mereka akan jawab 2 perkataan saja. Okay, bagaimana kita buat macam tu? Okay, kita nak set rules tu. So, pergi di sebelah kanan bawah, 3 titik ni kita tekan. Dan kita tekan response validation. Okay, response validation.
Okay, contohnya sebab jawapan ini adalah Danish corn kan, dua perkataan. So kita nak set, nak bagi tahu student jawapan ini dua perkataan saja. So kita just pergi length and then maximum character count 2. Dan di sini kita boleh bagi tahu kepada student commentnya 2 words only. Okay. So lepas tu dah set. Okay, untuk rules tu. Okay, next. Okay, saya nak set rules untuk untuk soalan ni, checkbox ni. Sebab untuk Winter Games ini ada tiga jawapan yang betul saja. So saya nak bagi tahu pelajar tiga jawapan yang perlu dipilih. So saya pergi juga tiga titik ni, tekan response validation. Lepas tu sini saya pergi select exactly berapa jawapan, tiga saja. So 3. So di sini saya tulis select 3 options only. Lepas tu dah set. Okay, ini adalah cara untuk set rules dan bagi komen kepada pelajar supaya mereka boleh jawab dengan betul. Okay, so sekarang kita nak tengok bagaimana pula rupanya lepas kita set rules. So kita pergi preview. Okay, di sini. So saya type jawapan, contohnya ringgit. Okay, sini terus dia akan keluar. Cikgu dapat nampak two words only. So student nampak two words only, terus mereka akan jawab. Okay, mereka boleh pergi search and then mereka tahu, okay, one word itu memang salah. Mereka akan tambah satu perkataan lagi. And then untuk ini, okay, let's see. Okay, bila saya nak jawab soalan ni, sebab soalan ni 3 points kan, kena ada tiga pilihan. So saya pilih satu saja. Terus dia akan bagi tahu saya select 3 options only. Tak boleh select 1. Kena select 3. Okay, macam itu. So itu adalah step 3 untuk set up rules for the question. Okay, sekarang step 4. Okay, selepas kita dah set question dan answer dan set rules, kita dah siap sudah. Okay, soalan kita sudah siap. Jawapan pun siap. Okay, sekarang kita nak send a quiz. Okay, bagaimana kita send a quiz? Sebelum kita send a quiz, kita perlu pergi setting dulu. Okay, so kita pergi setting dulu. Dan pergi di bahagian response, tekan arrow ni, dia akan keluar banyak option. So di sini kita boleh pilih. Sekiranya kita nak collect email address pelajar, kita boleh buka option ni. Okay. Sama ada kita nak send a copy of their response, kita boleh on and off or always or when requested. Okay. Dan juga kita juga boleh allow response editing, sama ada kita nak mereka edit lepas mereka buat quiz tu atau tak boleh edit selepas mereka submit. Okay. Dan di sini restrict to user in Ministry of Education Malaysia. Sebab sekarang saya guna Delima account, maksudnya pelajar atau guru yang ada Delima account boleh access Google Form ini. Okay? So lepas saya dah setting semua responses ni, saya nak send quiz. Okay? Kita sudah nampak satu icon yang besar di sini, send. So tekan send saja. Okay, ada beberapa cara yang boleh send quiz. Ada 4 cara. Cara yang pertama, send quiz kepada melalui email. Okay, contohnya saya nak send kepada email ini. Okay, so saya just letak email ni dan tekan send. Okay, cara yang kedua, kita boleh create satu link. Okay, copy link ini dan paste dalam WhatsApp ke atau dalam Telegram. So kita boleh share link ini. Sekiranya kita rasa macam link ni panjang sangat, so kita boleh tekan shorten URL, dia akan jadi pendek dan kita boleh share lagi senang. Okay. And cara yang seterusnya, kita juga boleh embed link ini dalam satu website. Contohnya mungkin cikgu-cikgu, memang ada satu, ada blog sendiri atau ada website sendiri. So nak embed Google Form ni dalam website sendiri pun boleh. Okay. And dan cara yang seterusnya, kita boleh share dalam social media, Facebook dan Twitter. So ini adalah cara untuk send a quiz. Ini step keempat.
Okay, kita move on kepada step kelima, iaitu grade quiz. Bagaimana kita nak mark quiz, nak bagi markah untuk quiz yang sudah dihantar. So, kita pergi responses. Okay, sebab quiz ini saya belum share lagi, jadi tak ada responses. Tapi sekiranya cikgu sudah send quiz ini kepada student, student sudah hantar, cikgu akan nampak sini banyak responses. Contohnya ada 10 submission. So sini ada 10 responses. Ada dua cara kita boleh grade. Cara yang pertama, kita boleh grade by question. Meaning that, maksudnya kita boleh grade satu-satu persoalan. Cara yang kedua, kita boleh grade by individual. So kita just click response, pergi individual dan boleh grade dengan satu quiz yang dihantar oleh student tersebut. Okay, ini adalah dua cara untuk grade a quiz. Sekarang, step ke-6. Send quiz result. Okay, selepas kita sudah bagi markah dan sudah grade a quiz, kita nak send quiz result kepada pelajar. Okay? So, senang saja kita pergi kepada settings. Lepas tu kita pergi kepada respondent settings. So di sini dia ada 3 option. Okay, kita tutup dulu. First, missed question, correct answers and point values. Bila kita nak send quiz result tu, kalau kita nak student tu boleh nampak missed question, correct answer dan point values, kita buka semua. Okay? Ikut preference cikgu. Lepas tu kita pergi, lepas kita sudah edit yang preference ini, dia ada satu option yang di sini, send quiz result. Sebab sekarang quiz ini belum saya hantar kepada student, belum ada response, so dia tak ada option. Tapi cikgu ingat, dia ada satu option, send quiz result. So, cikgu just tekan release result, itu sahaja. Lepas tu, quiz result tu akan hantar kepada email pelajar. Okay, sekarang step yang ke-7, last kali, step yang terakhir. Sekarang kita sudah create semua, sudah siap semua. Sudah grade a quiz, sudah send quiz result. Dan sekarang kita nak print quiz pula untuk dokumentasikan, nak masukkan dalam file. So kita boleh pergi balik question dan di sebelah kanan atas ada 3 titik ni, kita klik pergi print. Okay? Kalau kita nak print quiz ini, dia ada 2 option. So, kalau kita ada responses lah, kita pergi responses. Dia ada summary response atau individual response. So, kita juga boleh print dari sini. Sini pun ada satu print option. Okay, print all response atau print individual response. Okay? So, ini adalah basic knowledge tentang Google Form. Okay, selepas tu, okay, saya nak share sikit lah. Okay, yang tadi yang saya share dengan cikgu adalah 5 jenis soalan kan? Short answer, paragraph, multiple choice, checkbox dan drop down. Okay, cikgu juga boleh buat soalan yang lain, contohnya linear skill untuk rating. Untuk buat rating untuk survey atau multiple choice script, checkbox script, date and time. So di sini, question ini, okay saya tunjukkan. Okay, question ini adalah linear skill. Ini adalah multiple choice script dan juga checkbox script. Okay, so cikgu boleh explore sendiri tapi ini selalunya tidak letak dalam quiz lah, dalam survey saja. Yang quiz tu ada 5 jenis soalan yang saya introduce tadi. Okay, last kali, mungkin cikgu nak add satu description. Okay, thank you. That's all for the question today. Thank you and see you. Okay, bagaimana kita buat section ni? Okay, sangat senang. Kita just click. Okay, add title and description. So, dia akan keluar. So, kita boleh type apa yang kita nak saja. Thank you. Lepas tu, dia akan appear sebagai ini, okay, thank you yang di last kali ni. Okay, so yang last kali yang saya nak share bagi cikgu, okay. Kalau cikgu ada perasan di sebelah sini, perkataan ini dia sangat unik. Okay, bagaimana saya create perkataan yang unik?
Okay, sangat senang. So, saya buka new tab. Saya pergi fancy text generator. Okay. So, contohnya lah saya nak kata that's all for today. Thank you. So, saya pergi fancy text generator. Saya buka. Okay, saya type apa yang saya nak. Lepas tu, saya type di sini. That's all for the question today. Okay, let's say lah saya nak type thank you. Thank you. Okay. So, dia akan keluar banyak jenis perkataan yang cikgu boleh copy. So, contohnya, saya suka, yang ini cantik. So, saya boleh highlightkan dan control C, copy. Dan saya boleh terus copy di sini. Saya boleh terus control V, copy di sini. So, dia akan jadi perkataan yang unique, yang fancy text. And then lepas tu, bagaimana saya add emoji ni? Ini pun sangat senang juga. So, kita pergi buka new tab. Kita type emoji. Okay, kita pergi Emojipedia. Okay, contohnya lah saya nak letak smiley face. So, saya search smiley face. Okay, lepas tu, okay, saya nak pilih ni, smiley face. So, saya tekan dan saya just copy dan control C copy dan control V, dia akan keluar di sini. Okay, ini adalah cara kita boleh create fancy text dan juga create emoji yang cute-cute untuk Google Form kita. Saya rasa ini sahaja daripada saya untuk perkongsian hands-on practical skill for create quiz in Google Form. Terima kasih. Terima kasih kepada Cikgu Zulaika, Cikgu Wardadi dan Cikgu Keris atas perkongsian yang padat dan menarik tentang Google Form. Okay, so hari ini kita dah berkongsi tentang kenali Google Form yang dikongsikan oleh Cikgu Zulaika. So Cikgu Zulaika pun dah share dengan kita apa itu Google Form, apa feature-features yang ada dalam Google Form. Manakala yang kedua, kita dah berkongsi tentang kegunaan Google Form. Okay, yang di-share, yang dikongsi oleh Cikgu Wardani. Cikgu Wardani pun ada berkongsi tentang kegunaan Google Form yang pertama adalah untuk dapatan kajian. Kita juga boleh buat untuk bagi soalan, quiz dan sebagainya. Dan perkongsian yang ketiga iaitu hands-on activities daripada Cikgu Keris. Okay, Cikgu Keris pun dah tunjuk kat kita satu-satu langkah demi langkah cara untuk kita create quiz. Okay, sebagai contoh kita ada short answer, kita ada paragraph, multiple choice, drop down menu dan banyak lagi. So Cikgu Keris dah tunjukkan kita cara untuk kita create quiz ataupun soalan untuk kita share pada murid-murid ataupun ibu bapa di sekolah. So untuk seterusnya, ramai juga cikgu-cikgu yang komen di ruangan chat. Ramai yang cakap senang guna Google Form. Okay, senang nak semak, terus dapat markah, nak bagi survey untuk parent pun senang. Ya, betul. Kalau sebelum ni, sebelum kita dengar lebih mendalam lagi dalam Google Form ni, selalunya kalau kat sekolah kita akan bagi surat, betul tak? Surat makluman. Kalau untuk ibu apa, surat makluman, mesyuarat PIBG dan sebagainya. Tapi waktu kini, masa kini kita lebih selesa untuk lebih mudah kan kita bagi secara online, Google Form ataupun secara dalam talian. So kalau ada apa-apa ulasan dari ibu apa ke, kita dapat terus feedback dari ibu apa. Okay? Dan seterusnya kalau kita nak kumpul data kajian pun senang, betul. Senang nak tanda ke soalan kan cikgu, kalau senang nak tanda jawapan dari anak murid. Tak perlu nak tanda guna pen ke apa, terus mark automatic dalam Google Form. Alright, so seterusnya jadi penggunaan Google Form ni meliputi semua. Tak kira daripada student-student IPG ke ataupun dari kalangan guru-guru, sekolah rendah, sekolah menengah ataupun dari kalangan ibu bapa yang dah selesa menggunakan Google Form ni. Okay, sambil cikgu-cikgu tonton webinar kita hari ini, jangan lupa like dan subscribe YouTube GG Gombak. Boleh tekan button notification juga. So kalau ada video-video baru atau sesi webinar yang terkini, cikgu akan dapat keluar dengan cepatlah sebab kita dah live dan subscribe.
Alright, so untuk sesi yang seterusnya. Alright, untuk sesi yang seterusnya, kita ada tips dan tricks dari Cikgu Wardani. Okay, apa tips dan trik yang Cikgu Wardani nak share kat kita tu? Okay, kita kembali. Terima kasih Cikgu Hidayah. Okay, jadi kita kembali kepada sesi yang terakhir iaitu tips and trick. Okay, sebelum saya mulakan, sebenarnya ada dah tips dan trick tu yang telah pun Cikgu Sharis kongsikan bersama. Walaupun guru berdentum-dentum tu tapi dia dah share macam-macam dengan kita. Okay, tak apa. Kita sambungkan. Kita sambung terus kepada tips and trick. Kita dapat tengok nanti slide ni saya up. Okay, tips dan trik yang pertama, tadi ramai dah komen dekat situ mengenai response validation. Okay, response validation tu saya memang suka sangat sebabnya dia akan memberikan kita satu orang kata feedback balik. Tak apa, sekejap kita sentuh. Sekarang kita tengok dulu number one, terima notifikasi penghantaran. Okay, jadi sekiranya kita nak terima notifikasi email apabila orang tu dah jawab form kita, hanya memerlukan dua cara sahaja. Okay, dekat sini kita nampak, ni gambar je, tak apa. Saya tunjuk live je lagi. Okay, untuk respons ni adalah kita hanya perlu tick saja get email notification for new responses. Jom kita tengok macam mana. Okay, saya share screen saya sekarang. Okay, dapat tengok sama-sama. Okay, dekat dalam Google Form kita, kita akan ada tiga kawasan di sini iaitu questions, responses and also settings. Dekat bahagian responses ni, senang saja cari snowman ni ataupun tiga dot ni. Okay, dekat sini tau, kita klik. Okay, bila kita klik, kita akan tekan get email notifications for new response. Sebabnya ada sesetengah borang apabila kita blast borang tu, kita nak tahu apakah respon, adakah orang dah respon ataupun belum. Jadi kita klik saja pada get email notifications. Okay, jadi dekat bahagian bawah ni dia dah kata email notifications enable. Maksudnya dah selesai. Okay, jadi itu adalah tips saya yang pertama. Alright, kita sambung kepada tips yang kedua iaitu pengesahan respon. Inilah dia, response validation tu tadi. Pengesahan respon adalah kaedah memberi penetapan. Dia macam satu rule yang you kena follow bila you isi Google Form. Okay, apa-apa Google Form yang kita dapat, bila ada orang tu buat dengan response validation, dia akan keluar macam ni. Kita tengok sama-sama ya. Okay, ini contoh yang saya dah buat. Okay, lunchtime quiz. Kita tengok soalannya adalah senang je. Look at the pictures given and then you write your answer. Okay, soalannya cikgu tanya, what is this? Dalam, kena tulis dalam huruf besar semua. Okay, jadi gambar ni paling senang sekali dia jawapannya adalah pineapple. Tapi macam mana rupanya apabila kita jawab soalan tu, apabila kita jadi viewer of the Google Form. Okay, ini adalah paparan kita. Ini tips dia. Untuk response validation, kita tengok ya. Ini adalah paparan yang muncul pada orang yang tengok Google Form kita. Okay, tadi dia ada soalan dan dia ada gambar. Katakanlah orang yang menulis tu dia tulis R huruf besar. Nampak tak? Bila dia tulis huruf R besar ni, terus dia keluar. Remember, it starts with P. Jadi macam bila kalau dekat rumah tu murid-murid jawab kan, dia duduk dengan mak ayah dia, jadi mak ayah dia pun macam, ha, tengok tu cikgu awak dah bagi tahu, ini huruf P mula dia, takkanlah huruf R. Jadi bila murid jawab dengan betul, kita tengok eh apa dia punya respon dia. Respon tadi pun dah hilang dekat bawah ni. See, bila jawapan yang betul diberikan, respon yang tadi dia kata yang warna merah tu yang kita dah sediakan tu dah hilang. Jadi murid boleh terus hantar ataupun submit sahaja Google Form tu. Okay, itu adalah yang kedua. Okay, seterusnya yang ni yang terakhir. Yang ini yang paling famous tadi tanya. Macam mana nak jana sijil selepas memberi respons? Okay, ini ada kaitan juga dengan soalan yang tanya extension tadi tu. Ha, extension. Okay, extension yang saya gunakan untuk menjana sijil selepas pengguna memberi respon adalah add-ons daripada CertifyM. Jadi kita just pergi dekat Google extension tu, just cari je CertifyM ni, kemudian kita add-on. And then, okay, this is how it looks. Okay, ini contohnya. Ini adalah quiz yang saya dah buat.
quiz yang saya dah buat tu adalah 7 days a week quiz. Okay, ada 7 hari dalam seminggu punya quiz. Jadi murid-murid perlu buat apa? Isi nama, isi kelas mereka, sebab nanti bila nak jana dalam sijil, perlulah ada nama dengan kelas dia. Ha, kan mudah macam tu. Okay, kemudian adalah soalan. Soalan dia senang je. Multiple choice question ke, cikgu nak bagi short question ke. Tapi yang paling penting, kita boleh isi passing mark. Maksudnya hanya orang yang dapat markah sekian-sekian saja yang dapat sijil. Best tak? Maksudnya tak adalah macam kalau you jawab salah pun you dapat sijil. Dekat sini macam ini saya buat semalam, saya letak 80% saja. Jadi orang yang dapat 80% dapatlah sijil tu. Okay. Saya nampak dekat komen ada orang tanya, certified M tu berbayar tak cikgu? No, it's just for free. Google dah bagi dekat kita, kita tak payah bayar, free saja. Kemudian nak tengok tak macam mana sijil tu bila kita dah jana, bila murid dah jawab soalan dan dia berjaya lebih daripada 80%, jom kita tengok. Okay, ini adalah rupanya. Yes, you see, certificate. This certificate declares that, tu nama saya, Mas Nur Wadani, satu yakin. Contoh, okay, satu yakin telah pun has completed 7 days a week quiz. Jadi dia adalah dia punya penjanaan dia, and then dia dah tulis kat situ, made for free with certified M. This is very nice, very good for students. Kita boleh encourage diorang untuk buat lagi. Kemudian murid-murid pun akan rasa macam lagi bersemangat nak buat sebab ada macam ganjaran. Walaupun ianya adalah orang kata certification secara digital. Tapi benda-benda ni akan jadi satu evidence kepada murid, evidence kepada ibu bapa. Kita pun ada evidence kita sendiri. PDPR dan nampak usaha cikgu dekat situ. Jadi ini adalah 3 tips and trick yang saya boleh share. Saya nampak juga soalan, berapa banyak sijil boleh dijana dalam satu hari? Kalau certified M ni dia letak dalam 1500 malam. Itu yang saya nampak. Maksudnya satu hari 1500 boleh keluar. Kemudian for another day dia akan reset. Okay, jadi berakhirlah di sini tips and trick saya. Ada 3. Okay, jadi kita akan tutup sesi webinar kita pada hari ini. Jadi saya kembalikan sesi webinar kita kepada Cikgu Hidayah. Terima kasih kerana menonton Tips and Tricks. Sorry. Okay, terima kasih Cikgu Wardani untuk Tips and Tricks on using Google Form. So, kami harap guru-guru hari ini dapat sedikit sebanyak ilmu dan pengetahuan dan kita refresh balik yang kita dah pernah. Mungkin sebelum ini kita dah pernah belajar, kita ingat-ingat lupa. So kami harap dengan menonton seri webinar kali ini dapat membantu guru-guru untuk menggunakan Google Form. Right, so seterusnya kami akan terus ke sesi yang seterusnya, itu sesi soal jawab. Di mana ada guru-guru yang memberi komen dan soalan. Okay, so kita akan teruskan dengan sesi Q&A session. Okay, Q&A. Kita jemput semua presenter kita, Cikgu Wardani, Cikgu Kiaris dan juga Cikgu Zulaika. Okay. Hai semua. Hai. Okey, kita ada Cikgu MK hari ni. Hai Cikgu MK. Hai Cikgu MK. Soalan daripada Cikgu Wen. Menarik soalan ni. Google Form. Kita mula-mula baca GLGL ni macam girlfriend-girlfriend dah. Kan, ingatkan girlfriend tadi. Hari-hari. Kan, dah merangkap girlfriend lah. Kita guna hari-hari. Okay, Google Form ni ada versi online tak? Dia tak ada. Dia right. Kita boleh mulakan dengan soalan yang pertama. Okay, soalan Cikgu Wen ni mesti offline ni tak ada. Kita kena ada line internet baru kita boleh buka dan submit tu. Kalau tak dia still loading macam tu lah. Dia tak ada, dia still online sahaja. Alright, kita tak ada offline, kita ada online sahaja untuk Google Form. Okay, soalan seterusnya. Perlukah saya daftar? Perlukah saya daftar di mana-mana link SPL KPM?
agak ukur apa yang ni untuk mata ladap ke? Yang mana sana mah? Ya betul je Mas Rekha. Maksudnya untuk peserta DCTP, masa dah isi kehadiran dan masukkan kod tu, dia akan automatik kan? Automatik untuk mata kredit SPM KPM. Kali yang bukan peserta DCTP, dia boleh isi sendiri secara e-pembelajaran. Kendi, pembelajaran kendiri tak silap saya. Betul-betul tu. Dia pembelajaran kendiri, e-pembelajaran. Betul. Di SPL KPM. Boleh isi sendiri. Alright. Kita terus kepada soalan. Okay, soalan seterusnya. Bagaimana nak jana sijil dari Google Form? Okay, Cikgu Radhani mungkin boleh share? Boleh. Tadi kan saya dah share dekat tips dan dengan trik tadi untuk jana sijil daripada Google Form. Kemudian saya nampak macam ada satu soalan tadi. Sekejap saya tengok dekat bahagian komen mengenai sijil tu. Dekat mana nak dapatkan extension sijil tadi? Okay, nak dapatkan tu senang saja. Dekat paparan Google Form cikgu, dia akan ada nampak macam bentuk puzzle. Okay, bila kita buka Google Form, dekat atas tu dia ada macam bentuk puzzle. Dekat situ puzzle tu kita boleh tekan. Kalau tak keluar lagi certify M, kita boleh tekan tiga dot. Dekat tiga dot yang sebelah kanan atas tu, dekat situ kita boleh add on extension. Bila kita add on extension, you just search je. Type saja certify M and then install. Dekat situ senang dah. Dah settle dah. Jadi boleh rujuk balik webinar ni macam mana cara nak gunakan certify M tu untuk buat CJ macam yang saya dah tunjukkan tadi. Betul. Okay. Okay, seterusnya okay. Untuk untuk okay. Soalan yang ke-6. Okay, macam yang topik hari ini sebenarnya kita menjurus kepada persediaan peperiksaan. Yang mana yang extension lepas tu feature-feature yang lain tu di luar topik peperiksaan. Tapi saya nak Cikgu Suma subscribe channel GG Gombak, yang mana kita juga akan ada siri perkongsian di luar daripada program DCTP untuk cikgu lihat konten-konten yang pihak kami sediakan. Dan untuk bahagian add-on tu adalah features-features yang cikgu boleh dapatkan dia punya explore. Dan buat kita sekarang ni kalau ikutkanlah topik basic level 1 dengan level 2 untuk Google Form, apa yang diterangkan hari ini kita sentuh mengikut menjurus kepada persediaan peperiksaan. Dan cuma untuk bahagian linear scale multiple choice, itu adalah features yang cikgu boleh pelbagaikan bentuk arah soalan. Dan untuk waktu ini kita nak menjawabkan sebarang soalan, cuma diingatkan kembali cikgu yang hadir tengah jalan, ada yang hadir hujung jalan, dan cikgu akan tanya soalan yang utama tadi. Dia bila Google Form ni kita bercakap tentang link, cikgu kena jelaskan apa link yang cikgu minta. Link yang Google Form yang cikgu Warina tunjukkan tadi ke, cikgu Zu ke. Cuma yang link kehadiran ni cikgu mohon rujuk di hujung sesi tu nanti. Dan untuk peserta DCTP, paskod telah pun dimaklumkan dalam Google Classroom Zone masing-masing. Okey, saya kembali pada Cikgu Hidayah untuk sesi Q&A. Okey, terima kasih Cikgu MK. Okey, ada juga soalan daripada guru-guru. Google Allah Form melalui Sorry Cikgu Hidayah, saya sebenarnya nak berikan token hari ini. Alright, untuk tajuk berkaitan dengan Google Form ni bersempena dengan topik hari ini, saya dan tim Cikgu Gombak kita berbesar hatilah untuk memberikan cikgu satu take away. Cuma saya nak minta bahagian teknikal untuk bolehlah share sekarang take away untuk 30 cara menggunakan Google Form di dalam kelas anda. Okay, so nak minta sadar kita punya technical untuk sharekanlah dekat bahagian komen, dan memandangkanlah
Memandangkanlah cikgu akan buka sekolah nanti, cikgu satu hari satu skill. Cikgu belajar tentang Google Form, cukup 30 hari, cuba cikgu apply kat kelas. Dan cikgu akan nampak Google Form yang sekarang ni bukan kaleng-kaleng Google Form. Ini Google Form yang luar biasa, hasil daripada hadir sesi webinar di CTP. Nak-nak pula daripada tim GEJ Gombak lah. Okay, cuma yang ni apa yang kami sampaikan ni sebenarnya bab Google Form ni, kalau cikgu mai daripada Kuala Pelih sampai ke JB, patah balik memang dia punya topik ni tak habis. Ada je feature-feature dan ada satu lagi feature yang akan datang ni. Kalau cikgu belajar lagi tentang responses yang cikgu Waran tunjuk tadi, cikgu boleh gunakan responses tu kepada database yang cikgu ada Google Sheet. Kalau contoh nanti, kalau cikgu yang terlibat sebagai unit koko, cikgu dah buat siaplah folder unit koko 2022-2023, dan kemudian cikgu nak kumpulkan database pendaftaran unit co-curriculum, unit uniform. Cikgu buat siap-siap database tu, buat kosong dulu pakai Google Sheet, dan kemudian di bahagian Google Form tadi yang setiap unit uniform dah buat masing-masing punya Google Form, cuma tang responses saja cikgu tukar kepada destination dia. Cikgu boleh pergi pilih database yang cikgu wujudkan tadi dalam Google Drive tadi. So bila mana setiap kali pelajar isi Google Form, dia punya data tu terus akan simpan dekat dia punya database. Pengakap kat situ, Tunas Puteri kat situ, KRS kat situ, dan di bahagian guru penyelaras ni dia akan olah pula. Jom cikgu kita buat data studio. Jom cikgu kita buat isi jail. Jom cikgu kita buat name card. Kita pakai dokumen studio. So banyak boleh olah, tapi punca dia daripada Google Form tadi. Tu yang saya sebut. Kalau jumpa cikgu Wanani kat Pandan Besar tu, singgah sampai ke Melaka, nak pergi Tangkak, lepas tu pergi Skudan, nak U-turn balik, sampai balik Kuala Pelis, yes, kita dah ada satu 30 hari. Kalau macam dalam novel 30 hari mencintaimu, tapi ni 30 hari mencintai Google Form. You can do wonders tentang Google Form ni, dan tips yang yang kami bagi, insyaAllah lah cikgu gunakan, adapt and adopt, dan nanti bila tanya saja, hantau tak Google Form? Ay, macam mana tak tahu, semua boleh. Tu yang lepas ini, kemahiran Google Form ni cikgu kemahkan balik, dan bila olah balik cikgu boleh gunakan pelbagai lah. Nak-nak pula kalau cikgu yang mengajar ataupun yang terlibat dalam bahagian data-data ni, resources data ni, dia main daripada Google Form lah. Okay, tu tips. So nanti ujung-ujung sebelum kita tutup ni, nanti kita punya moderator akan sharekan link kehadiran. Tapi kita pentingkan konten yang kita terima hari ni. Lagi banyak cikgu tahu tentang Google Form ni, lagi senang cikgu nak jawab exam, lagi senang cikgu nak apply lah. Okay, kembali pada kita punya moderator yang terbaik dari ladang. Terima kasih Cikgu MK. Okay, kita habiskan lagi dua soalan. Alright, soalan lagi yang kedua. Google Form melalui email MOE, adakah pengguna perlu ada email MOE atau perlu ubah setting? Okay, mungkin Cikgu Keris nak jawab. Okay, soalan yang sangat menarik. Okay, seperti yang saya tunjuk tadi, dalam setting, kita boleh set Google Form ini nak send kepada pelajar yang ada terlima account, ada pelajar yang luar daripada, yang bukan dalam MOE. So kita boleh set, contohnya kita nak send kepada student yang tidak ada account terlima, boleh saja kita just turn off setting yang restrict to MOE organisation. Kita just turn off setting tu. Okay, sekiranya kita nak send kepada
student yang ada terlima account sahaja, then kita just turn on setting yang restrict to MOE organisation yang setting itu. Yang seperti saya tunjuk tadi. Adakah saya okay, jawab soalan? Ya, betul. Okay. Okay, kita akan share link kehadiran dan juga link maklum balas sekarang. Okay, link kehadiran dan link maklum balas dah boleh di-share sekarang. Okey cikgu, link maklum balas dah di-share, manakala link kehadiran pula kita dah share dekat atas tu. Okey. Mungkin cikgu Syarul boleh pin kan link tu? Okay, terima kasih semua. Okay, terima kasih kepada yang menghadiri kami hari ini. Thank you everyone. Ada yang tanya kod apa nak isi? Kod apa nak isi dekat link kehadiran? Kod kehadiran dia boleh dapat di GC zone masing-masing. Boleh checklah dekat GC di Google Classroom. Ada diberikan untuk peserta di CTP. Yang untuk bukan peserta di CTP bolehlah gunakan ni untuk isikan di pembelajaran kandiri. Ya betul. Boleh isi di SPLK MPM pembelajaran kandiri. Hanya perlu masukkan saja tajuk webinar pada hari ini. Tu Cikgu MK pun dah respon, kod boleh ambil dekat GC setiap zone. Terima kasih kepada semua yang menonton pada hari ini. Harap boleh gunakan ilmu yang telah perlu disampaikan dengan baik. Signing out from Padang Besar. Terima kasih. Bye. Terima kasih semua. Jumpa lagi. Thank you everyone. Bye. Happy holiday. Bye.